DMCD 3523. Dalam video ni saya akan terangkan cara jawab soalan 4. Saya akan baca dulu soalan dan keluarkan information yang ada dekat dalam soalan. The cantilever bracket is welded to a rigid steel wall using E6010 rods. The weld size is 12 mm. Determine the minimum static factor of safety against yield. Okay, so ada information, dua information dekat dalam soalan ni. Information yang pertama, bracket welded to rigid walls using E rod. Weld size adalah 12 mm. So kita tahu rod yang digunakan adalah E 6 dan H daripada welding adalah 12 mm. So then soalan ni minta adalah factor of safety untuk yield. Okay, so first kali kita akan keluarkan information. Kita tahu daripada E6010 ni kita kena refer table 9.3 untuk kita tahu yield strength. Okay, so kita kita tengok ke table 9.3 dan kalau kita tengok dekat sini ada American Welding Standard E60, yield strength dia adalah 345 megapascal dan kita akan tuliskan dekat sini yield strength untuk kekuatan welding ni adalah 345 megapascal dan kita tahu SYS sama juga dengan pada SY dan kita akan dapat 199.1 megapascal. So ini information yang kita dapat daripada soalan. Okay, selepas kita keluarkan information yang ada daripada soalan dan juga yield strength untuk kekuatan welding. So sekarang ni kita tengok bentuk welding kita untuk kita tentukan case yang sesuai dengan soalan. Okay, so sekarang kalau kita tengok daripada soalan, welding kita adalah berada di sepanjang kawasan ni dan ke bawah ni lah. Okay, so daripada soalan ni kita kena refer table 9.1 untuk kita tentukan case yang sesuai dengan soalan. Okay, ini adalah table 9.1 torsional properties of fillet welds dan daripada table 9.1 ni kita tahu untuk case soalan 4 ni welding dia adalah sama dengan case yang ni. So kalau kita tengok dia satu sini dan dia ke sini. So yang bawah ni dia akan jadi B dan sini akan jadi D. Okay, so kita refer semula pada soalan kita. So daripada table 9.1 kita tahu ini adalah B dan ni akan jadi D. Dan kita akan keluarkan soalan ataupun equation yang kita ada dekat table 9.1. X bar untuk kita kira centroid dia dulu sama juga dengan B kuasa 2 divided by 2 B campur D dan Y bar sama juga dengan D kuasa 2 divided by 2 times B campur D. Dan dekat sini B adalah 100 kuasa 2 divided by 2 100 campur dengan 150. Dan kita akan dapat dekat sini adalah 20 dan dekat sini kita akan dapat 45. So daripada dua input ni kita dapat tentukan kedudukan X dan Y untuk G. Dan kita boleh tulis dekat sini Y ni adalah 45 dan X ni adalah 20 dan G dia, kedudukan G adalah di sini ataupun centroid. Dan apabila kita dah tahu kedudukan centroid ni, kita boleh kira moment. Okay, so kalau kita tengok 20 kN kita apply pada welding ni dan akan ada moment counterclockwise dekat sepanjang welding ni lah. So moment dia adalah M sama juga dengan F time D. So D dekat sini adalah distance daripada G ke load yang kita apply D. Dan D adalah sama juga dengan 300 tolak dengan 20 mm. So ini 20 mm dan ini adalah 300 dan kita akan dapat D sama juga dengan 280. Dan moment untuk ni adalah sama dengan 20 kN times dengan 280 dan kita akan dapat value 5.6 kali 10 kuasa 6. Ini adalah moment dekat welding. Okay, kita berbalik kepada equation yang kita dapat daripada table 9.1. So ada lagi information yang kita perlu tahu iaitu A. A sama juga dengan 0.707 H time 2B plus T dan A ni kita dapat sebagai value dia adalah 2969.5
0.4 mm. Okay, so H ni adalah 12, B ni adalah 100 dan D ni adalah 150. Dan seterusnya kita kira value JU daripada table 9.1. Dia sama juga dengan B plus D kuasa 4 tolak dengan 6 B kuasa 2 D kuasa 2 divide by 12 B plus D. Dan JU dekat sini kita dapat dalam value dia 852.083 mm. Dan daripada value JU ni kita perlu cari value J, dan J adalah sama juga dengan 0.707 H.JU, dan dekat sini kita dapat value dia sebagai 7.229 kali 10 kuasa 6 mm. Kuasa 4. Okay, so ini adalah information yang kita dapat daripada table 9.1, dan moment yang kita dapat kira daripada distance disebabkan daripada jarak centroid. Okay, kita dah pun keluarkan information yang ada ataupun yang perlu daripada table 9.1. Kita refer balik pada figure kita daripada soalan, dan daripada figure ni kita tahu, okay, so kita ambil bahagian yang welding ni dekat sini, kita redraw. Ini adalah 100 dan ini adalah 150 lah. So sini adalah B dan sini adalah D, dan kita tahu centroid kita sini adalah 45 dan ini adalah 20. So ini centroid ni adalah G, kita bagi dia sebagai G. Okay, so selepas tu kita pun tahu kita ada point A sini, point B dan sini adalah point C. So daripada 3 point ni kita perlu kita tahu dekat point A ni kita akan ada moment, first moment, primary moment A, dan sini kita ada untuk B, dan kita juga ada primary moment daripada point C. Okay. Dan seterusnya kita kena tahu distance. Kita ada satu sini, kita tulis dia sebagai RA, dan sini ke sini sebagai RB, dan sini ke sini sebagai RC. So first kali kita kena tahu distance RA, B dan C. So saya redraw dekat sini. Untuk A, ini adalah point A, ini adalah G. So jarak tegak ini adalah RA, dan kita tahu B distance daripada sini ke sini adalah samaan juga dengan 100 tolak dengan 20. So ini adalah 100 dan ini adalah 20, dan jarak ini adalah 45 mm. Dan daripada sini kita dapat RA. RA sama juga dengan sed daripada teorem Pythagoras, 80 kuasa 2 campur dengan 45 kuasa 2. Dan kita akan dapat RA sebagai 91.79 mm. Okay, dan dengan menggunakan metode yang sama, teorem Pythagoras, kita akan dapat kira. Okay, kita fokus pada RB. RB adalah, ini adalah point B, ini adalah G, yang kita tahu ini adalah 45, dan kita tahu sini adalah 20. So RB adalah sama juga dengan punca kuasa 20 kuasa 2 campur dengan 45 kuasa 2, dan kita akan dapat RB adalah 49.24 mm. Dan seterusnya untuk RC, okay, bentuk ni adalah G dan ini adalah C, dan kita tahu sini adalah 20 dan sini adalah 150 tolak 45, dan RC sama juga dengan 20 kuasa 2 campur dengan 105 kuasa 2 punca kuasa, dan kita akan dapat RC sama juga dengan 106.88 mm. So ini adalah RC. So ini adalah satu lagi information yang penting, RA, RB dan RC. Okay, kita dah pun kira RA, RB dan RC, dan daripada kedudukan ataupun kedudukan RA, RB, RC, kita tahu secondary shear dia, kedudukan secondary shear dia adalah di 90 degree daripada RA, RB dan RC lah. So ini adalah secondary shear untuk A, dan ini adalah secondary shear untuk B, dan ini adalah secondary shear untuk C. Dan daripada figure ni kita tahu dia adalah dalam keadaan sini, dan B adalah arah sini, tahu prime B, dan daripada sini kita ambil sini adalah theta B dan ini adalah theta A, dan untuk C dia adalah ke sini 90 degree daripada
RC sini, dan kita ambil ni sebagai theta C. Dan kita boleh kira sudut theta A ni daripada sin theta A. Sin theta A sama juga dengan 45 divided by 91.779, dan theta A ni kita akan dapat sama juga dengan 29.36, dan untuk theta B, sin theta B sama juga dengan 20 divided by 49.24, dan di sini kita akan dapat theta B sama juga dengan 24 degree Celsius dan sin theta C sama juga dengan 20 divided by 106.88, dan theta C sama juga dengan 10.79. Okey, kalau kita tengok dekat sini macam mana kita boleh dapat theta A. So ini adalah 90 degree, dan theta E akan sama juga dengan theta A dekat sini. Theta B dia akan sama juga dengan 90. Dia akan sama juga dengan theta B dekat sini, dan untuk C, theta C kita akan sama juga dengan sudut dekat sini, theta C. So dari situ kita dapat 3 degree ini menggunakan teorem trigonometry. So kita dah pun dapat sudut setiap satu, dan kita boleh kira primary shear dia T prime sama juga dengan V over A, dan V dekat sini adalah 20,000 kN divided by A daripada yang kita dah kira melalui tabel 9.1, kita dapat 2969.4, dan dekat sini kita akan dapat 6.735 megapascal. Ini adalah primary shear, dan kita ada secondary shear di setiap point. Secondary shear untuk A sama juga dengan M RA divided by J, dan M dekat sini adalah 5.6 moment yang kita kira, jadi 10 kuasa 6, dan RA ni adalah RA yang kita kira daripada jarak daripada centroid ke point A 79, dan kita divide by J. J kita kira daripada equation yang kita keluarkan daripada table 9.1, dan kita kira value J daripada J HU, H time dengan JU, dan kita dah kira tadi dapat sebagai value 7.229 kali 10 kuasa 6, dan kita akan dapat sebagai value dia 71.11 megapascal. So teknik yang sama kita gunakan untuk TB, MRB divided by J, dan dekat sini kita akan dapat 38.14 megapascal, dan tau B, tau C secondary shear MRC divided by J, dan kita dapat dekat sini adalah 82.79 MPa. Okay, so kita dah dapat pun value dekat setiap point, secondary shear dekat setiap point, tetapi direction shear kita, kalau kita refer balik dekat soalan, dekat figure, so ada dua shear untuk point A daripada primary shear dengan secondary shear, tapi arah shear dia tak sama. So kita kena buat resultant ataupun kita kena guna sin theta untuk kita leraikan shear untuk A, B dan juga C. Okay, so kita tengok dekat sini pada point A, kita start dengan point A. Point A pada X direction kita ada secondary shear A sin theta A, dan kita dapat, okay, kalau kita refer balik daripada table ni, daripada figure kita ni, okay, so saya akan tukar color. So dekat sini kita ada untuk tau A ni, kita ada satu daripada sini, tau prime A untuk arah X, dan kita ada sini juga satu tau double prime A untuk arah Y. Sama juga untuk C, dan sama juga untuk point B. So kita ada tau double prime B, tau double prime B arah Y dan juga arah X. Okay. So dekat sini point A ni kita akan kira lah. Pada arah X ada satu saja, iaitu tau prime A, dan kita tahu tau prime A ni adalah 71.11 megapascal, dan sin theta untuk A adalah 29.36, dan kita akan dapat value dia sebagai 34.86. Dan untuk arah Y
dia sama juga dengan tau prime plus tau double prime A cos theta A. Okay, so kalau kita tengok balik dekat dalam ni, okay, untuk paksi Y kita ada dua, satu yang ni, satu lagi tau yang ni. So dia ada dua tau, dia ada dua shear, iaitu primary dan secondary. Dan dekat sini bila kita kira kita akan dapat 68.71. Okay, seterusnya kita tengok dekat point B. Okay, X dia sama juga dengan tau double prime B cos theta B, dan kita dapat 34.84, dan pada arah Y sama juga dengan tau prime minus dengan tau double prime B sin theta B, dan kita dapat sebagai negatif 8.777. Okay. Dan kita tengok pada point C, X sama juga dengan tau double prime C cos theta C, kita dapat 81.63, dan pada arah Y sama juga dengan tau prime minus dengan tau double prime. Okay, sebab arah dia tak sama, so kita dia jadi tolak lah. So sama juga dengan negatif 8.75. Dan daripada ketiga-tiga ni kita kena kira resultant dia. Resultant pada point A, tau A sama juga dengan X kuasa 2 plus dengan Y kuasa 2 punca kuasa, dan kita akan dapat value dia sebagai 77.05 megapascal. So X dekat sini adalah X yang ni, dan Y dekat sini adalah Y yang ni. So kita akan buat untuk point B dan juga C, dan kita akan dapat value yang pada point B adalah 35.93 megapascal, dan pada point C kita akan dapat sama juga dengan 82.0 megapascal. So daripada ketiga-tiga point ni kita perhatikan point C mempunyai value ataupun ada value yang paling tinggi, iaitu 82 megapascal. So kita boleh kira factor of safety dia sama je dengan yield divided by TC, dan dia sama juga dengan 199.1 divided by 82.0, dan kita akan dapat safety factor dia adalah 2.43. So ini adalah keseluruhan jawapan untuk soalan 4. Harap membantu pelajar untuk jawab soalan. Terima kasih.